Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Detik bersejarah akan tercatat hari ini apabila berlangsungnya majlis istiadat bersanding pengantin di Raja bagi istiadat perkahwinan di Raja di antara Paduka Nakda kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Putri Azimah Nikmatul Bolkia dengan Yang Amat Mulia Pengiran Muda Bahar Ibni Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Tigadong Sahibul Mal Pengiran Muda Haji Jeffrey Bolkia. Setentunya, majlis istirahat tersebut memberi peluang kepada seluruh rakyat dan penduduk terutama golongan muda untuk mengetahui sejarah dan keunikan adat perkahwinan di Raja Brunei yang sememangnya kaya dengan adat dan tradisi. Keindahan adat istiadat dalam majlis perkahwinan diraja dengan menggunakan bahasa dalam yang elok dan tersusun juga mencerminkan keharmonian dalam berbahasa. Justru keindahan adat itu perlu dipertahankan kerana ia merupakan warisan budaya masyarakat Brunei. Semua istiadat istiadat dalam majlis perkahwinan diraja ini dari satu acara ke acara yang seterusnya itu semuanya dijalankan dengan secara beristiadat iaitu menggunakan bahasa-bahasa yang dalam yang elok dan lembut nah itu menunjukkan keharmonian kita ni boleh menjadi satu inspirasi kepada generasi pada masa sekarang mungkin mereka akan mengatakan oh, macam ini rupanya adat Melayu Brunei yang belum pernah mereka saksikan Generasi baru ini harus ditunjukkan, ditunjukkan perkara-perkara adat-adat macam ini supaya ia tidak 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 putus di telan zaman dan kita ni dapat meraihkannya dengan cantik dan meriah sekali. Perlu dipertahankan kerana ianya adalah satu warisan turun temurun yang diselaraskan dapat dipelihara oleh semua masyarakat dan penduduk negara Brunei Darussalam ini. Ada desainnya barangkali kalau barang-barang dan juga adat-adat istiadat ini diajarkan kepada penuntut-penuntut dan juga remaja-remaja supaya mereka ini tahu dan paham akan budaya ketani dan tradisi negara ketani sendiri. Ia merupakan satu khazanah yang bermanfaat. Lagu bertajuk Raikan Cinta Mempelai Diraja ciptaan Haji Awam Muhammad Nur Fadlullah bin Haji Awam Muhammad Yusuf memenangi tempat ketiga dalam peraduan mencipta dan menerbitkan lagu sempena istiadat perkahwinan diraja anjuran Radio Televisyen Brunei. Haji Muhammad Nur Fadlullah, seorang guru di Sekolah Ugama Pengiran Bendahara Lama, bertekad untuk menyertai peraduan tersebut atas dorongan dan sokongan yang berterusan dari isteri dan sahabat-sahabat beliau. Proses penciptaan lagu dibantu oleh isteri beliau Dayang Helwa binti Haji Imran yang juga penulis lirik Raikan Cinta Mempelai Diraja. Dalam pembuatan lagu tersebut Haji Awang Muhammad Nur Fadlullah banyak membuat penyelidikan untuk mencipta sebuah lagu yang berkualiti. Setelah mengambil keputusan membulatkan tekad untuk uh, mengikuti pertandingan ini. Jadi saya pun biasanya saya memang berurusan dengan penulis lirik saya, iaitu uh, merangkap isteri saya sendiri juga sebenarnya, uh, yang rajin membantu saya dalam uh, pembikinan penulisan lirik uh, sesebuah lagu. Jadi saya pun ber berunding berbincang dengan uh, isteri saya ini, iaitu Helwa Haji Imran. Macam uh, mana dapat buatkan lirik ano, lagu Perkahwinan Diraja ini? Jadi katanya, bah insyaAllah yang bolehnya. Jadi dalam pada tu, dalam pada ia menyiapkan uh, lirik itu, saya pun mencari jual uh, melodi-melodi mana yang sesuai. Setelah menerima keyakinan dan sokongan dari isteri beliau, Awang Muhammad Nur Fadlullah memberanikan diri untuk mencuba menyanyikan lagu ciptaannya itu sendiri. Mesej yang ingin disampaikan ialah uh, ingin merafakkan kesyukuran ke atas uh, berlangsungnya perkahwinan diraja ini dan ingin menyuarakan uh, suara hati rakyat Jelata yang sama-sama bergembira uh, melihat berlangsungnya uh, istiadat perkahwinan diraja ini dan sama-sama memeriahkan lagi juga pertandingan mencipta lagu ini. Sasaran kerajaan untuk menanam 500,000 pokok baru menjelang tahun 2035 dijangka dapat direalisasikan dengan aktiviti penanaman pokok oleh Pusat Serantau Simio di Taman Rekreasi Hutan Simpan Perakas. Aktiviti tersebut diungkayahkan bersempena dengan ulang tahun ke-32 pusat berkenaan. Penanamannya dimulakan oleh Awang Alias bin Abu Bakar, pengarah pusat Simeo Goktek. Pohon-pohon tersebut ditanam termasuk pokok baru-baru, pokok ru laut dan pokok penaga laut. Inisiatif berkenaan menyokong kempen penanaman pokok protokol hijau di bawah Kementerian Pendidikan dan Strategi Protokol Hijau. Menurut Majlis Kebangsaan Buna Darussalam mengenai perubahan iklim, salah satu strategi utama peralihan negara Buna Darussalam kepada negara rendah karbon dan lestari iklim ialah dengan meningkatkan liputan hutan yang akan meningkatkan rendah karbon. Ini seterusnya akan memberikan impak positif kepada habitat kepelbagaian bio dan ekosistem negara ini. Penanaman anak pokok adalah merujuk kepada garis panduan protokol hijau yang telah dilancarkan pada 30 hari bulan uh, Januari 2021 yang lalu. Selepas penanaman dilaksanakan, InsyaAllah Pusat Serantau Semua Votek uh, akan membuat pemeliharaan uh, yang diperlukan melalui syarikat yang diluluskan dalam tempoh sekurang-kurangnya satu tahun dan memastikan kadar ketumbuhan pokok yang ditanam tidak kurang daripada 85%. Seorang lelaki warga negara asing berusia 40 tahun ditahan atas kesalahan memiliki 12,160 katun rokok, 269 paket dan 80 batang rokok pelbagai jenama. Penahanan lelaki tersebut adalah hasil gerakan operasi yang dijalankan oleh Jabatan Kustom dan Eksas Diraja JKED melalui bahagian penguatkuasaan undang-undang di kawasan Jalan Pancur Murai, Kampung Pekalan Batu turut dirampas wang tunai berjumlah RM2,331 yang dipercayai hasil aktiviti penjualan barang kesalahan kustom. Kesemua barang terbabit dirampas dan individu terlibat dibawa ke Pejabat Penguatkuasa Undang-Undang untuk setelah lanjut. Ia merupakan tangkapan JKED yang terbesar melibatkan rokok dengan nilai cukai RM1,145,934. JKED menasihati orang ramai agar sentiasa mematuhi perundangan negara ini dan menghindari dari melakukan kegiatan penyeludupan atau membawa masuk dan keluar barang tegahan, sekatan dan larangan custom. Memiliki barang tegahan custom adalah menjadi satu kesalahan di bawah Seksyen 146 Perintah Ekses 2006. 450 orang memeluk agama Islam tahun lalu. Jumlah tersebut meningkat dari tahun sebelumnya sebanyak 356 orang. Hasil penyebaran dakwah dan maklumat yang dilaksanakan oleh Pusat Dakwah Islamiah serta kesedaran mengenai agama suci itu antara faktor meningkatnya bilangan saudara baru di negara ini. Daripada jumlah tersebut, 362 orang penduduk tempatan dan 88 orang warga negara asing. Bermula Januari hingga Disember 2022, daerah Tutong mencatatkan jumlah tertinggi berbanding di daerah-daerah lain, iaitu 168 orang, diikuti daerah brunei Muara, 157 orang, 97 orang di daerah Belait dan daerah Temburong mencatat seramai 28 orang pendekatan semasa dengan mengikut calak keberunayan antara usaha pusat dakwah Islamia dalam menyebarkan syiar Islam di negara ini di samping menggunakan dakwah-dakwah yang telah dibawa oleh para da'i sebelum ini. Inisiatif yang diungkayahkan oleh Pusat dakwah Islamia dalam mengembangkan lagi syiar Islam, menyerlahkan lagi bumi Darussalam sebagai negara zikir. Menurut statistik tahun lalu, bangsa Iban mencatatkan jumlah paling ramai yang memeluk agama Islam, iaitu 155 orang buah dusun 141 orang bangsa Cina 80 orang lain-lain bangsa mencatat 17 orang bangsa Murut 9 orang bangsa Eropah 6 orang dan bangsa Bisaya mencatatkan 2 orang pendedahan dan kefahaman mengenai agama Islam antara penyumbang kepada peningkatan saudara baru di negara ini di samping pemantauan dan perhatian yang berterusan terhadap aktiviti-aktiviti saudara baru termasuk bimbingan dan pimpinan dalam semua aspek yang berkaitan. Khidmat menggunting rambut sebagai mata pencarian. Apa cerita di sebaliknya? Muhammad Daud Haji Tubah ada laporannya. Mungkin ramai yang tahu mengenai barbeku, iaitu kedai gunting rambut lelaki yang diusahakan oleh empat orang bekas pelatih Pusat Pembangunan Belia PPB. Walaupun beroperasi kira-kira tiga tahun lalu di Stadium Negara Hasnal Bukia, namun barbeku terus menjadi bualan kaum lelaki disebabkan hikmat gunting rambutnya yang terkini. Bagi memberi kelainan dalam hikmat gunting rambut, belia tempatan ini sentiasa berusaha memperbagaikan teknik dan kemahiran mereka. Para pelanggan juga diberikan pilihan untuk menempah slot hikmat gunting rambut melalui media sosial. Tidak heranlah, parbeku terus menjadi pilihan jejaka untuk merepatkan potongan rambut yang menarik. Memang banyaklah uh dari pelainan jenis rambut, jenis uh, bangsa juga yang kami pernah menggunting di kedai ini. Tapi uh, semuanya Alhamdulillah positif bagi kami. Kalau indah pun uh, bagi kami atau uh, untuk kami belajarlah lagi untuk uh, improve kami punya skills di kedai ini. Bertepatan dengan ulang tahun ketiganya, Barbeku mencasarkan untuk menjadi penyedia perkhidmatan gunting rambut pilihan lelaki. Kepada jejaka di luar sana, apa kata Auda cuba dapatkan hikmat gunting rambut daripada belia tempatan ini sebagai tanda sokongan kepada pengusaha tempatan. Muhammad Daud Haji Tuah melaporkan untuk Berita RTB. Status harian normal baru COVID-19 tiada kes berada dalam kategori 4 dan 5. Kementerian Kesihatan memaklumkan 356 kes dilaporkan sembuh. Jumlah keseluruhan pemberian dua dos vaksin COVID-19 bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun 87.5% bagi remaja berumur 12 hingga 17 tahun yang mendapat 3 dos vaksin 62.6% dan liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang mendapatkan 3 dos vaksin 79%. Dan itu sekian berita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.